saudara-saudari yang saya kasihi dalam Yesus Kristus, selamat berjumpa sekali lagi pada pagi ini, pada renungan kita. Saudara-saudari, kita tahu hidup ini adalah kesempatan. Mari sama-sama kita menggunakan kesempatan ini untuk melayani Tuhan dengan sungguh-sungguh. Mari kita angkatkan lagu ini, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, Lukas bab 18 ayat 1 hingga ayat 8. Kemudian Yesus menceritakan perumpamaan ini untuk mengajar pengikut-pengikutnya supaya sentiasa berdoa dan tidak putus asa. Yesus berkata, di sebuah kota ada seorang hakim yang tidak takut akan Allah dan tidak peduli akan sesiapa pun. Di kota itu juga ada seorang balu yang selalu datang kepada hakim itu untuk memohon supaya perkaranya dibela. Tolonglah saya menghadapi lawan saya, kata balu itu. Sudah lama hakim itu tidak mahu menolong balu itu, tetapi akhirnya hakim itu berkata dalam hati, sesungguh pun aku tidak takut akan Allah dan tidak peduli akan sesiapa pun. Tetapi kerana balu ini terus mengganggu aku, biarlah aku membela perkaranya.
Jika tidak, dia akan terus-menerus datang dan menyusahkan aku. Lalu Tuhan berkata, dengarlah apa yang dikatakan oleh hakim yang jahat itu. Tidakkah Allah akan membela umatnya yang berseru kepadanya siang dan malam? Adakah dia akan berlambat-lambat untuk menolong mereka? Percayalah, Allah akan membela mereka dengan segera. Tetapi, adakah anak manusia akan menjumpai orang yang percaya kepadanya di bumi ini apabila dia datang? Shalom diucapkan kepada semua anda yang bersama-sama dengan kami dalam renungan harian ini. Puji Allah. Allah itu baik. Amin. Ya saudara dan saudari, pada satu minggu yang lalu, beberapa hari yang lalu, kita telah pun merenungkan bagaimana kita harus menghauskan Allah. Bagaimana firman Allah begitu berkuasa untuk mengubah hidup kita. Saudara dan saudari, pagi ini Tuhan Yesus melalui Lukas bab 18 memberikan satu ajaran supaya kita sentiasa berdoa dan tidak putus asa. Saudara dan saudari, Tuhan Yesus menyebut satu perumpamaan di mana seorang balu datang menjumpa dengan seorang pegawai. Saudara dan saudari, siapa balu itu? Apa maksud balu? Ada suami kah tidak? Ada, tapi suami itu sudah meninggal. Saudara dan saudari, balu ini telah pun kehilangan andarnya, kehilangan sandarannya. Dia tidak dapat buat apa-apa. Dia ada kesulitan. Tak ada orang boleh menolongnya. Jadi dia hanya ada satu harapan, yaitu mencari bantuan daripada pegawai ini. Tapi saudara dan saudari, bila balu ini datang mencari pegawai, pegawai rasa kacau betul kamu ini, ganggu betul, saya tak ada masa. Jadi pegawai tidak mau melayan dia. Tapi Tuhan Yesus kata, balu ini secara terus menerus siang dan malam ketuk, mohon, sehinggalah pegawai itu kata, ayat 5, tetapi kerana balu ini terus mengganggu aku, biarlah aku membela perkaranya. Jika tidak, dia akan terus menerus datang dan menyusahkan aku. Rupa-rupanya pegawai ini takut diganggu, takut disusahkan. Jadi mau tak mau, dia tetap membantu balu ini atas permintaannya yang begitu gesa-gesa dan begitu sungguh-sungguh. Saudara dan saudari, tindakan balu ini menunjukkan bahawa dia ada iman yang besar. Dia yakin dengan bersungguh-sungguh berteriak, memohon dan berseru, tetap ada masanya pegawai itu akan buka pintu dan mengendalikan kes dia. Saudara dan saudari, ayat 8 kata apa? Yesus memberikan satu kesimpulan terhadap perumpamaan ini. Dia kata apa? Percayalah, Allah akan membela mereka dengan segera. Tetapi adakah anak manusia akan menjumpai orang yang percaya kepadanya di bumi ini apabila dia datang? Yesus kata, bila Tuhan datang kembali, dapatkah dia menjumpai anak-anak Allah yang begitu sungguh-sungguh dalam mempercayai Allah, begitu sungguh-sungguh dalam memohon dan berseru kepada Tuhan? Adakah? Yesus kata, saya nak jumpa orang sedemikian waktu saya datang kembali. Saudara dan saudari, itulah sebabnya Yesus menceritakan perumpamaan ini. Tujuannya apa? Ayat 1, supaya sentiasa berdoa dan tidak putus asa. Saudara dan saudari, bagi saya bila saya membaca ayat ini, saya terfikir satu slogan: sentiasa berdoa dan tidak putus asa. Pray, pray, pray until something happen. Push, push, push. Saya teringat bila kalau wanita bersalin, kan betul tak saudara dan saudari? Bila wanita bersalin, saya dengan megahnya ingin mengakui bahawa saya memang 2 kali, 3 kali bersama isteri saya waktu dia bersalin. Nah saudara dan saudari, bila waktu bersalin itu memang susah kan, memang menderita.
Walaupun saya cakap menderita, nanti perempuan pun marah saya. Mana kamu tahu betapa besar penderitaan itu? Kamu hanya tengok saja, bukan kamu yang derita. Tapi saudara dan saudari, bila push itu bukan senang. Doktor kata push, push, push. Itu wanita kena hempuskan nafas, tapi tidak keluar. Doktor kata, hampir. Tapi doktor sebenarnya, susah ini perempuan ini. Tapi dia kena galakkan kamu push. Dengan berkali-kali push, baru kamu dapat mengeluarkan anak. Betulkah? Dalam proses itu tidak mudah. Macam nampak, tapi belum nampak. Macam sudah, tapi belum ada. Saudara dan saudari, tetapi kita tetap perlu push. Kalau tidak, anak itu akan mati dalam kandungan. Saudara dan saudari, hari ini Yesus mengajar kita berdoa, sampai sesuatu terjadi. Pray until something happen. Saudara dan saudari, Tuhan Yesus kata sentiasa berdoa dan tidak putus asa. Saudara dan saudari, ayat 7 Tuhan Yesus kata lagi, tidakkah Allah akan membela umatnya yang berseru kepadanya siang malam? Adakah dia akan berlambat-lambat untuk menolong mereka? Percayalah, Allah akan membela mereka dengan segera. Maksud Tuhan Yesus sentiasa ini adalah terus menerus, siang dan malam, tidak berhenti-henti untuk berdoa. Saudara dan saudari, hari ini dalam kehidupan harian anda, berapa kali anda berdoa? Berapa lama anda berdoa? Untuk sesuatu perkara yang sama, berapa kali kamu minta? Saudara dan saudari, saya pernah jumpa ibu bapa yang baru saja mendapat baby. Sangat takut. Kenapa? Baby itu menangis waktu malam. Saya faham waktu Esther dilahirkan. Saya waktu malam tak dapat tidur, sebab waktu malam dia asyik-asyik menangis, sehingga saya cekik dia. Isteri saya tak tahu. Saya cekik dia, betul saya cekik dia. Dan saya lontar dia. Bila lontar dia tidak menangis, nanti nangis lagi, lontar lagi, menangis. Bayangkan itu. Waktu itu saya mungkin ada sikit depression saudara, kerana memang bermalam-malam tidak dapat tidur. Saya faham ibu-ibu yang sedemikian. Bawa anak jumpa pastor. Pastor, minta doa anak saya yang tidak mau tidur waktu malam. Pastor doa. 1 minggu berdoa, 2 minggu berdoa. Ayo pastor, anak saya masih menangis. Sorry ya, bukan saya tidak minta Tuhan, saya sudah minta. 2 minggu sudah berdoa, tapi tidak berkesan. Orang kata bomo itu berkesan, bawalah pergi sana. Ayo, memang berkesan. 1 malam minum air, terus diam, tidak menangis. Saudara dan saudari, adakah doa kamu itu beriman? Hanya 2 minggu, kenapa tidak teruskan 3 minggu, 4 minggu, 2 bulan, 3 bulan? Saudara dan saudari, hari ini Yesus mengajak kita sentiasa, terus menerus, siang dan malam berdoa sehingga terjadi. Saya yakin semua kita tahu bahawa dalam doa, apabila kita berdoa, Tuhan ada 3 jenis reply ataupun jawapan, tindak balas terhadap doa kita. Jenis pertama, bila kita mohon, kita berseru, mungkin Tuhan kata, ya, okey, boleh, approved. Kita mungkin seringkali mengalami tindak balas yang begitu cepat. Saya memang tidak dapat lupa. Satu kali apabila saya melayani di gereja Cingkong, saya tiap-tiap hari berenang di sebelah dia. Itulah melayani di Cingkong adalah melayani di resort, kerana sebelah itu adalah Raja Court Hotel. Setiap petang kami masuk di sana, berenang di sana. Suatu kali pada musim puasa kawan Muslim, kan Ramadan itu ada Ramadan buffet. Ayo, kolam renang itu di tepi restoran. Oh, begitu harum. Itu BBQ, panggang, kambing, lembu. Ayo, saya dan isteri kata, ayo, harap boleh makan. Tapi kami tahu satu orang memang berpuluh-puluh ringgit.
Memang kami tidak berupaya untuk makan. Tapi isteri saya kata, Tuhan, saya mau makan buffet. Ataupun saya kata, saya lupa lah. Kami dua, salah seorang kata, Tuhan, saya mau makan buffet. Dan seorang jawab, amin. Itu doa yang singkat. Doa yang singkat tapi tulus ikhlas. Memang kami mohon mau makan, tapi tidak ada duit, tidak dapat masuk Ramadan buffet itu. Kamu tahu apa berlaku saudara dan saudari? Dengan doa yang begitu singkat, Tuhan menjawab kami dengan begitu pantas. Pada hari keesokannya, saya tiba-tiba terima satu panggilan yang tidak dikenali. Orang itu tanya, halo, ini Pastor Nicholas kah? Dia cakap English lah, tapi saya translate dalam BM. Ini Pastor Nicholas kah? Ya, saya kata. Saya ini manager dari Raja Court Hotel. Apa ha? Dia kata, kami ada complimentary voucher mau bagi kepada kamu untuk datang makan buffet di sana. Saudara dan saudari, saya langsung tak kenal manager itu, langsung tak pernah berinteraksi dengan mereka. Tapi tiba-tiba terima panggilan. Dia tanya saya, berapa orang, berapa jumlah voucher yang kamu perlukan? Wow, saudara dan saudari, saya boleh katakan dia bagi saya 6 voucher. 6 voucher. Setiap kali kami masuk hanya pakai 2 voucher. Jadi berapa kali boleh makan? Dalam 1 bulan Ramadan itu kami makan 3 kali buffet Ramadan secara percuma. Haleluya kah? Haleluya, saudara dan saudari. Saya tidak tahu kenapa, tak tahu apa yang Tuhan jadikan, tapi saya tahu Tuhan meresponi doa kami dengan begitu serta-merta. Ya, boleh, approve. Wow, gemuklah, memang gemuk waktu itu. Saudara dan saudari, ini jenis pertama, Tuhan kata iya terhadap doa kita. Dan kemungkinan juga bila kita berdoa dengan bersungguh-sungguh, tapi Tuhan masih kata sorry, no way. Saya masih ingat bila nenek saya sakit tenak. Selama 10 tahun dia stroke, sakit tenak di atas katil, tak dapat bergerak, tak dapat berjalan. Saya masih ingat pada usia saya form 4, saya berpuasa 40 hari untuk nenek saya. Sewaktu saya faham erti puasa, saya berpuasa 40 hari. Saya mohon, saya harap saya boleh menggoyangkan tangan Tuhan untuk berubati dan menyembuhkan nenek saya. Kamu tahu apa berlaku selepas saya doa? Selepas 40 hari, saya rasa belum habis 40 hari itu, nenek saya tiba-tiba meninggal dunia. Dia tidak disembuhkan, bahkan meninggal dunia. Begitu juga saudara dan saudari, pada waktu itu Tuhan ingatkan saya, walaupun kamu berdoa, berpuasa dengan bersungguh-sungguh, tapi kehendak saya lebih tinggi daripada keinginan kamu. Rancangan saya lebih baik daripada rancangan kamu. Jadi saya mengaku dan saya terima bahawa permohonan saya yang bersungguh-sungguh itu ditolak, di-reject oleh Tuhan. Ya Tuhan, ya saudara dan saudari, Tuhan memang akan meresponi. Mungkin ya, mungkin tidak, dan mungkin dia kata tunggu. Saudara dan saudari, sejak saya percaya Tuhan pada usia 14 tahun, hasrat terbesar dalam hati saya adalah supaya bapa saya juga akan percaya Tuhan. Ramai orang tak tahu, saya berasal dari keluarga yang teruk. Teruk di mana bapa yang teruk. Kaki judi, kaki hutang, hutang sini, hutang sana, hutang lintah darah, sehingga kami selalu perlu melarikan diri dari sini ke sana. Selalu dikejar-kejar oleh pemiutang di tengah jalan. Hidup kami dengan begitu tidak tenang. Selepas saya percaya Tuhan, bapa masih lagi marah saya. Hari-hari bila bapa hantar saya pergi gereja, kerana di keluarga saya kuasa ibu lebih kuat. Mama kata, hantar anak pergi gereja. Bapa tak puas hati, tapi kena hantarlah. Tapi dari rumah 15 minit sampai ke gereja. Dalam perjalanan itu bapa saya marah sampai gereja. Nanti ambil saya dari gereja pun marah sampai rumah. Dia kata apa? Buat apa pergi gereja? Kalau lebih begitu suka pergi gereja, pindahlah pergi gereja. Puji Tuhan lah, bapa saya boleh digelar sebagai nabi sudah. Sekarang saya sudah jadi pastor dan pindah di gereja sudah. Dan tetapi dalam proses lepas saya percaya Tuhan, saya masih lagi
bersungguh-sungguh berdoa. Tiap-tiap hari saya boleh katakan, tiap-tiap hari saya doa untuk keselamatan bapa saya. Tapi puji Tuhan saudara dan saudari, lepas saya percaya Tuhan, saya betul-betul nampak pertaubatan dan perubahan bapa saya. Dulu yang menjadi punca masalah keluarga, hari ini walaupun dia sudah usia lebih kurang 60 lebih, tapi dia sekarang pandai tahu macam mana jaga keluarga. Walaupun 60 lebih, dia masih lagi berusaha kuat untuk mencari wang untuk membela keperluan keluarga. Saudara dan saudari, dan hari ini dia tidak lagi membantah kami sembahyang, tak bantah kami menjadi pastor. Boleh dikatakan dalam hatinya secara perlahan-lahan dia sudah percaya Tuhan. Bayangkan, dia kata beberapa generasi dia tidak ada seorang Kristian pun. Dia kata dia adalah anak yang celaka kerana mengkhianati nenek moyang, mengizinkan anak-anak menjadi Kristian, mengizinkan anak menjadi pastor. Tapi hari ini bapa saya sudah percaya Tuhan dalam hati. Haleluya kah? Walaupun doa ini berterusan berbelasan tahun baru terjadi, tapi saudara dan saudari, Tuhan mungkin kata wait for a while, tunggu sampai masa Tuhan genap. Saudara dan saudari, hari ini berapa lamakah Anda berdoa memohon kepada Tuhan? Saudara dan saudari, Yesus kata sentiasa berdoa dan tidak putus asa. Ada seorang bekas imam agama syaitan di Afrika. Pada usia 4 tahun dia dipersembahkan menjadi anak angkat kepada syaitan. Pada usia 9 tahun dia mula boleh nampak perkara-perkara rohani. Dia boleh nampak iblis-iblis, dia boleh nampak hantu-hantu. Pada usia 12 tahun rohnya boleh meninggalkan tubuh badan untuk pergi ke tempat lain, sedangkan tubuh badannya di rumah. Saudara dan saudari, kini orang ini sudah percaya Tuhan dan menjadi pastor. Haleluya kan? Tapi apa yang saya nak kongsikan secara pendek, lepas dia menjadi pastor, dia beritahu orang lain, dia tulis buku. Sepanjang berbelasan ataupun 20 tahun dia melayani syaitan. Apa yang dia nampak? Dia kata rupa-rupanya syaitan amat takut orang Kristian berdoa. Kerana bila orang Kristian berdoa, orang Kristian akan menghasilkan asap. Bila saya baca ini di Wahyu, memang menceritakan doa kita seperti asap kemenyang. Ya, memang kita menghasilkan asap. Tetapi di atas Kristian ada satu bumbung. Bumbung itu diletak oleh iblis untuk menghalang doa Kristian sampai ke syurga. Jadi apa kerja dia bila dia jadi macai ataupun pengikut iblis? Biar dia nampak ada orang berdoa sedikit, jadi asap itu berkepul sedikit, itu dia tidak kisahlah, sebab itu asap cepat akan lenyap dan tidak akan sampai Tuhan. Tetapi dia kata bila ada Kristian yang begitu sungguh-sungguh berdoa dan menghasilkan asap yang berkepul-kepul hampir sampai dinding, sampai bumbung itu, dia mula bekerja. Iblis suruh dia bekerja. Apa kerja dia? Beri kekacauan. Mungkin telefon berdering, ring. Oh, jadi orang itu tak dapat doa, pergi jawab panggilan. Mungkin ada bayi yang menangis, baby nangis, kamu kena pergi jaga baby, tak dapat berdoa. Jadi dia kata, lepas kamu dikacau, asap itu akan lenyap. Bila kamu kembali untuk mau berdoa lagi, kamu akan mula mengeluarkan asap yang baru. Inilah tugas-tugas iblis. Saya tak tahu berapa benar perkongsian, tetapi daripada seorang bekas macai kepada iblis, dia kongsikan sedemikian. Dan saya rasa pun sesuai dengan ajaran Tuhan. Hari ini saudara dan saudari, berapa kerap, berapa lama kamu boleh berdoa? Kalau doa kamu hanya sekali-sekala, tidak bersungguh-sungguh. Yesus kata sentiasa berdoa dan tidak putus asa. Biarkanlah hari ini kita sama-sama belajar. Pray until
something happen. Push. Saudara dan saudara, dengan begitu gerak dayanya, dengan begitu umumnya, kita kekal berdoa sehingga sesuatu terjadi. Mari kita berdoa di depan Tuhan, saudara dan saudari. Kita doa supaya Allah membantu kita ada iman yang besar dalam doa. Walaupun perkara-perkara yang belum dikabuli Tuhan, biarkanlah kita teruskan berdoa, dan biarkanlah kita ada masa yang ditetapkan setiap hari untuk datang ke depan Tuhan, berdoa kepada Tuhan. Mari kita berdoa untuk diri sendiri. Ya Allah Bapa kami yang di surga, kami datang ke hadirat-Mu. Bapa kami ingin memohon agar Engkau membantu kami untuk tetap berdoa dan tidak berputus asa, supaya kami tetap berdoa sehinggalah Engkau mengabuli, sehinggalah Engkau menjadikannya. Bapa kami mohon agar Engkau sendiri menggerakkan hati kami, supaya setiap hari kami ada masa yang diluangkan untuk berdoa, menunjukkan bahawa kami tak boleh, menunjukkan bahawa kami tidak berupaya. Kami perlukan Tuhan dalam hidup kami. Jadikanlah kekuatan kami Bapa. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Kita berdoa untuk seluruh gereja BM SCAC, untuk persekutuan doa setiap malam Khamis. Kita berdoa untuk semua jemaat supaya menitik beratkan persekutuan doa itu, kerana itu adalah enjin kepada gereja. Kalau kurang doa, kurang enjin, kurang kuat, kurang tenaga. Kita doa supaya pada tahun 2022 ini seluruh gereja Metodis Sarawak dibangkitkan. Semua persekutuan doa dipenuhi dengan orang, supaya kita berkepur-kepurkan asap kemenyan itu sampai ke depan Allah. Mari kita berdoa. Dialah Bapa kami di syurga, kami datang ke hadirat-Mu Bapa, kami berdoa untuk seluruh gereja SCAC, terutamanya BM. Kami mohon agar pada malam setiap Khamis, biarkanlah Engkau menggerakkan hati semua ahli jemaat untuk mengepung, untuk memenuhi gereja, untuk berdoa secara bersungguh-sungguh, menandakan bahawa gereja perlukan Tuhan. Hanya Engkau yang boleh membawa dan membimbing gereja kami pada zaman endemik ini Bapa. Berkatilah seluruh gereja supaya kami mendapat menjana tenaga daripada persekutuan doa ini Bapa. Jadikanlah kekuatan kami Bapa. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Seterusnya saudara dan saudari, berdoa untuk pemimpin-pemimpin gereja, untuk pastor, untuk AJK, supaya dalam hidup pribadi mereka, biarkanlah mereka selalu berdoa kepada Tuhan. Ya, mari kita berdoa untuk pemimpin dan pastor. Ya Bapa kami di syurga, kami mohon agar Engkau teruskan membangunkan pemimpin kami, pastor-pastor kami, AJK kami, supaya mereka semua boleh betul-betul mencari Tuhan dan berdoa kuat kepada Tuhan, supaya Tuhan melengkapi hidup mereka, dan biarkanlah mereka mengalami Tuhan melalui doa setiap hari. Terima kasih Bapa, berkatilah pemimpin-pemimpin kami. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila